Hi everyone, Assalamualaikum. Okay, hari ni nak tunjukkan satu tutorial bertemakan rahsia waterfall jadi cantik. Apa itu waterfall? Kenapa waterfall? Okay, ni Mira nak tunjuk. Pertama sekali ambil shawl, belah kiri lebih panjang daripada belah kanan. Okay, dan pinkan di bahagian belakang. Lepas dah bawa pin di bahagian belakang, kita pin depan dahulu. Kita ambil bahagian telinga dia ni. Sekejap kita pula tak nampak. Sekejap. Pinkan bahagian depan macam tu. Kemudian kita ambil getah. Inilah waterfall dia. Kita ambil getah, tak kisahlah getah apa pun, getah pasar pun boleh. Ikat tudung seperti ini. Nampak? Nampak tak? Waterfall. Waterfall. Dah jadi, hampir jadi. Dan di sebelah kiri ni pula kita bawa kemas ke atas bahu dan kita pinkan, kita betulkan sikit. Dan part waterfall ni penting untuk kita betulkan, okey? Kita betulkan layer dia sebenarnya sampai dia jadi macam ni. Zigzag. Barulah waterfall. So nampak tak waterfall tak? Waterfall kan? So inilah tips dan rahsianya. Selamat mencuba. Cuba di rumah. Bye.